Tuan kalau masih ingat bila kita cerita hadis Sa'ad bin Mu'adh, dia ni kuat cemburu. Cemburu dia memang cemburu betul-betul. Nabi kata, ana aghyar minhu, aku lagi kuat cemburu daripada Sa'ad. Wallah aghyar minni, Allah lebih kuat cemburu daripada aku. Cemburu maknanya apa? Cemburu maksudnya hak itu tidak boleh dikongsi. Isteri cemburu maksud dia apa? Dia seorang je mesti jadi isteri, tak boleh cari isteri lain. Itu cara isteri cemburu. Apa cara Nabi cemburu? Cara Nabi cemburu adalah hak untuk meletakkan syariat. Allah lantik Nabi dan hak itu tidak boleh dipindahkan kepada orang lain. Itu Nabi cemburu. Ikut Nabi dan hanya Nabi sahaja. Kalau kita ikut Nabi dan kita ikut juga orang lain selain daripada Rasulullah, dia belum sempurna lagi. Sebab kita kena ingat bahawa Nabi bukan sekadar suruh ikut Nabi. Nabi sebut bahawa aku lebih cemburu daripada Mu'adh. Hak aku jangan bagi kepada orang lain. Nabi sahaja. Tuan-tuan, bila cerita bab mempertahankan Nabi ini, para ulama sebutkan, bahkan disebutkan oleh Ibn Rajab Al-Hambali juga, ada tanggungjawab khas bagi orang yang menuntut ilmu. Orang yang menuntut ilmu, dia ada tambahan sikit. Cinta dia kepada Nabi adalah dengan bersihkan Nabi daripada benda-benda yang bukan datang daripada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Itulah yang dibuat oleh Umar. Itu yang Umar buat. Apa yang Umar buat? Sampai ke tahap Umar tidak lantik siapa-siapa pun jadi penceramah. Qas, tidak dibenarkan. Sebab apa? Sebab menjaga ketudinan agama. Umar nampak kalau kaki cerita ni ramai, macam-macam cerita yang akan keluar, maka Umar halang. Yang boleh hanya Tamim Ad-Dari. Dan itu juga yang dibuat oleh Abdullah bin Zubair. Abdullah bin Zubair dia duduk di Mekah. Di Madinah ni, adik dia sendiri yang jadi wali dia di Madinah. Adik dia pergi ceramah sekali. Mungkin ceramah orang terlepas cakap kadang-kadang. Dia pergi cerita harga unta kaum Nabi Saleh yang dibunuh. Dia pergi cerita unta tu punya harga. Sampai berita tu kepada Abdullah bin Zubair ketika dia berada di Mekah. Dia pecat adik dia serta merta ganti dengan orang lain. Ini bukan kata cerita buat cerita palsu yang meruntuhkan agama. Cerita palsu sekadar bagi sedap je. Tapi sikap para sahabat, pecat adik dia, ganti orang lain. Sebab hak menceritakan syariat adalah hak Nabi sallallahu alaihi wasallam dan tidak boleh dipindahkan kepada orang lain. Di antara cinta kepada Nabi juga, sebagaimana kita sebut, hindarkan hadis-hadis palsu daripada agama. Itu penting. Hindarkan hadis palsu. Walaupun kadang-kadang hadis ini nampak seolah-olah tak ada masalah pun, ibadat dia bagus, hindarkan. Walaupun orang yang sebarkan hadis palsu tu kadang-kadang orang yang kita sayang, kita suka orang tu, kita kadang-kadang rasa lah macam mana dia boleh buat silap ni, hadis ni tak patut dia buat silap. Dia buat hadis palsu, kita kena ingatkan bahawa ini hadis palsu. Kena bagi tahu ke orang, dia kerap buat hadis palsu. Orang yang kita sayang kerap buat hadis palsu. Kita mesti ingatkan orang, berjaga-jaga dengan orang ini walaupun orang ni kita sayang. Itu yang para ulama buat. Tuan-tuan, ulama tak berlebih kurang di dalam bab ini. Mereka straight. Walaupun mereka sayang, sesama mereka sayang, tapi mereka straight. Dalam bab penyebar hadis palsu, para ulama kritik habis-habisan. Imam Ahmad bersama dengan Husain Al-Qarabisi. Husain Al-Qarabisi ini murid kepada Imam Syafi'i. Imam Ahmad kenal dia, faqih yang hebat, tapi dia lemah di dalam hadis. Dia tak buat hadis palsu, dia lemah je. Imam Ahmad peringatkan orang, dia ni lemah, jangan ambil hadis daripada dia. Mereka hidup satu zaman. Bab ini tak ada berlebih kurang. Abdul Rahman bin Mahdi, murid kepada Imam Syafi'i, dia kata, khaslatan la yastaqimu fihi ma husnul dhann. Ada dua sifat yang tak boleh bersangka baik. Fact is fact, salah mesti sebut salah. Dua benda ni tak ada bersangka baik. Apa dia? Al-hadith wal qada. Pergi mahkamah tak boleh bersangka baik. Dia bunuh orang, kita kata dia bunuh orang. Kita tak boleh kata mungkin dia bunuh orang ni ada baik, kita jangan cerita. Tak boleh. Dalam kes jenayah mesti sebut. Yang kedua dalam hadis, orang buat kesalahan dalam hadis, kita mesti sebut. Sekali mungkin dia tersilap, kita sebut. Dua kali mungkin dia tersilap juga. Kerap sangat, kita mesti ceritakan kepada orang, berhati-hati dengan si fulan bin si fulan kerana dia menyebarkan hadis palsu. Itu tanda kita sayang Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Dan tuan-tuan, bab ni kena berhati-hati. Orang yang menyebarkan hadis palsu, kita jangan permudahkan urusannya. Saya peringati diri saya dan kita sekalian. Kadang-kadang ada di kalangan penceramah yang menyebarkan hadis palsu. Kita jangan permudahkan urusannya. Permudahkan urusan dia macam mana? Kita permudahkan dia, cerita ke orang, recommend ke orang. Dengar ceramah ustaz ni bagus ni, dia buat lawak. Jangan. Kita bertanggungjawab. Dia dikenali, ingatkan orang bahawa jaga-jaga dengan orang ni, dia bukan orang alim. Semua ulama buat benda tu. Carilah di kalangan ulama hadis, tak ada seorang pun yang berbaik sangka dengan orang yang buat hadis palsu. Hatta Nuh bin Abi Maryam, dia buat hadis palsu sebab apa? Sebab dia tengok orang banyak dah baca kitab fiqh. Semua orang baca kitab fiqh je, tak ada siapa baca Quran. Dia pun buat hadis palsu, fadilat surah-surah Al-Quran. Dia buat ni fadilat surah Al-Mulk, fadilat surah Yasin, dia buat semua. Dekat-dekat dia nak mati, dia pergi cerita, ini hadis palsu yang aku buat. Sebab orang tak mau baca Quran, aku buat hadis palsu. Apa yang para ulama buat? Semua hadis yang ada nama Nuh bin Abi Maryam ditolak. Walaupun dia dah mengaku dah, aku buat hadis palsu kat sini dah, yang lain aku tak tipu. Semua hadis dia ulama tolak. Dia orang alim, dia wara', kuat ibadat dia, tapi kerana sayangkan Nabi, itu tindakan yang dibuat oleh para ulama. Tinggalkan mereka. Sebab itu tuan-tuan, ini bab yang penting yang mesti kita ingatkan kepada semua orang dan diri kita juga. Orang yang menyebarkan hadis palsu, kita jangan sekali-kali bagi kredit kepada orang tu. Walaupun kita sayang dia, walaupun kita ada hubungan yang baik dengan dia, ingatkan orang. Tuan-tuan, kita kena bijak lah. Ada orang dia tersilap, 1-2 hadis palsu dia tersampai sebab dia tersilap. Kita tahu dia ni orang yang bagus, tapi mungkin dia tersilap dengar, dia pergi ambil mana-mana, tersilap sekali-sekala. Kita tegur dia, dia telah sebarkan hadis palsu dalam bab ni. Tapi orang yang dia ni kerja dia main cakap je, ikut suka dia. Dia tak kira betul tak betul, dia main cakap je. Wajib tanggungjawab ahli ilmu mesti peringatkan orang, si fulan bin si fulan, jangan ambil ilmu daripada dia. Nasihatu li Rasulillah, itu artinya nasihat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Palsu sekadar bagi sedap je, tapi sikap para sahabat, pecat adik dia, ganti orang lain. Sebab hak menceritakan syariat adalah hak Nabi sallallahu alaihi wasallam dan tidak boleh dipindahkan kepada orang lain. Di antara cinta kepada Nabi juga, sebagaimana kita sebut, hindarkan hadis-hadis palsu daripada agama. Itu penting, hindarkan hadis palsu. Walaupun kadang-kadang hadis ini nampak seolah-olah tak ada masalah pun, ibadat dia bagus, hindarkan. Walaupun orang yang sebarkan hadis palsu tu kadang-kadang orang yang kita sayang, kita suka orang tu, kita kadang-kadang rasa lah macam mana dia boleh buat silap ni, hadis ni tak patut dia buat silap. Dia buat hadis palsu, kita kena ingatkan bahawa ini hadis palsu. Kena bagi tahu ke orang, dia kerap buat hadis palsu. Orang yang kita sayang kerap buat hadis palsu, kita mesti ingatkan orang, berjaga-jaga dengan orang ini walaupun orang ni kita sayang. Itu yang para ulama buat. Tuan-tuan, ulama tak berlebih kurang di dalam bab ini. Mereka straight. Walaupun mereka sayang, sesama mereka sayang, tapi mereka straight. Dalam bab penyebar hadis palsu, para ulama kritik habis-habisan. Imam Ahmad bersama dengan Husain sebagai orang yang menuntut ilmu. Orang yang menuntut ilmu, dia ada tambahan sikit. Cinta dia kepada Nabi adalah dengan bersihkan Nabi daripada benda-benda yang bukan datang daripada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Itulah yang dibuat oleh Umar. Itu yang Umar buat. Apa yang Umar buat? Sampai ke tahap Umar tidak lantik siapa-siapa pun jadi penceramah. Qas, tidak dibenarkan. Sebab apa? Sebab menjaga ketudinan agama. Umar nampak kalau kaki cerita ni ramai, macam-macam cerita yang akan keluar, maka Umar halang. Yang boleh hanya Tamim Ad-Dari. Dan itu juga yang dibuat oleh Abdullah bin Zubair. Abdullah bin Zubair dia duduk di Mekah. Di Madinah ni, adik dia sendiri yang jadi wali dia di Madinah. Adik dia pergi ceramah sekali. Mungkin ceramah orang terlepas cakap kadang-kadang. Dia pergi cerita harga unta kaum Nabi Saleh yang dibunuh. Dia pergi cerita unta tu punya harga. Sampai berita tu kepada Abdullah bin Zubair ketika dia berada di Mekah.
dia pecat adik dia, serta merta ganti dengan orang lain. Ini bukan kata cerita buat cerita palsu yang meruntuhkan agama. Cerita orang yang menyebarkan hadis palsu, kita jangan permudahkan urusannya. Saya peringati diri saya dan kita sekalian. Kadang-kadang ada di kalangan penceramah yang menyebarkan hadis palsu. Kita jangan permudahkan urusannya. Permudahkan urusannya macam mana? Kita permudahkan dia, cerita ke orang, recommend ke orang. Dengar ceramah ustaz ni bagus ni, dia buat lawak. Jangan. Kita bertanggungjawab. Dia dikenali, ingatkan orang bahawa jaga-jaga dengan orang ni, dia bukan orang alim. Semua ulama buat benda tu. Carilah di kalangan ulama hadis, tak ada seorang pun yang berbaik sangka dengan orang yang buat hadis palsu. Hatta Nuh bin Abi Maryam, dia buat hadis palsu sebab apa? Sebab dia tengok orang banyak dah baca kitab fiqh. Semua orang baca kitab fiqh je, tak ada siapa baca Quran. Dia pun buat hadis palsu, fadilat surah-surah Al-Quran. Dia buat ni fadilat surah Al-Mulk, fadilat surah Yasin, dia buat semua. Dekat-dekat dia nak mati, dia pergi cerita, ini hadis palsu yang aku buat. Sebab orang tak mau baca Quran, aku buat hadis palsu. Apa yang para ulama buat? Semua hadis yang ada nama Nuh bin Abi Maryam, Al-Qarabisi. Husain Al-Qarabisi ni murid kepada Imam Syafi'i. Imam Ahmad kenal dia, faqih yang hebat. Tapi dia lemah di dalam hadis. Dia tak buat hadis palsu, dia lemah je. Imam Ahmad peringatkan orang, dia ni lemah, jangan ambil hadis daripada dia. Mereka hidup satu zaman. Bab ini tak ada berlebih kurang. Abdul Rahman bin Mahdi, murid kepada Imam Syafi'i, dia kata khaslatan la yastaqimu fihi ma husnul dhann. Ada dua sifat yang tak boleh bersangka baik. Fact is fact, salah mesti sebut salah. Dua benda ni tak ada bersangka baik. Apa dia? Al-hadith wal qada. Pergi mahkamah tak boleh bersangka baik. Dia bunuh orang, kita kata dia bunuh orang. Kita tak boleh kata mungkin dia bunuh orang ni ada baik, kita jangan cerita. Tak boleh. Dalam kes jenayah mesti sebut. Yang kedua dalam hadis, orang buat kesalahan dalam hadis, kita mesti sebut. Sekali mungkin dia tersilap, kita sebut. Dua kali mungkin dia tersilap juga, kerap sangat, kita mesti ceritakan kepada orang. Berhati-hati dengan si fulan bin si fulan kerana dia menyebarkan hadis palsu. Itu tanda kita sayang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan tuan-tuan, bab ni kena berhati-hati. Tuan-tuan kalau masih ingat bila kita cerita hadis Sa'ad bin Mu'adh, dia ni buat cemburu. Cemburu dia memang cemburu betul-betul. Nabi kata ana aghyar minhu, aku lagi kuat cemburu daripada Sa'ad. Wallah aghyar minni, Allah lebih kuat cemburu daripada aku. Cemburu maknanya apa? Cemburu maksudnya hak itu tidak boleh dikongsi. Isteri cemburu maksud dia apa? Dia seorang je mesti jadi isteri, tak boleh cari isteri lain. Itu cara isteri cemburu. Apa cara Nabi cemburu? Cara Nabi cemburu adalah hak untuk meletakkan syariat. Allah lantik Nabi dan hak itu tidak boleh dipindahkan kepada orang lain. Itu Nabi cemburu. Ikut Nabi dan hanya Nabi sahaja. Kalau kita ikut Nabi dan kita ikut juga orang lain selain daripada Rasulullah, dia belum sempurna lagi. Sebab kita kena ingat bahawa Nabi bukan sekadar suruh ikut Nabi. Nabi sebut bahawa aku lebih cemburu daripada Mu'adh. Hak aku jangan bagi kepada orang lain. Nabi sahaja. Tuan-tuan, bila cerita bab mempertahankan Nabi ini, para ulama sebutkan, bahkan disebutkan oleh Ibn Rajab Al-Hambali juga, ada tanggungjawab khas